Allahu Akbar, Allah. Tahun ni, gambarnya mesti kena ada walaupun tak perfect. Jom ambil gambar. Aiman mana Aiman? Tadi bukan kat sini? Dia hilang pulak. Tak apa. Pak tahu nak cari dia tak mana. Saat pak cari dia nak. Okey. Allah. Ayam bermacam ayam. Ada ayam kampung, ayam hutan, ayam siam, ayam turki, ayam Belanda. Ayam. Allah, ayam. Puan Iman. Bagi makan ayam. Makan ayam. Betul, betul, betul. Okeylah. Okey. Rara tengah cari hang tu. Nak ambil gambar. Oh, ya ke? Okeylah, okeylah. Kak baju dah. Boleh, boleh, boleh. Baik. Baik. Okey. Assalamualaikum. Salam. Bye, Pak. Bye, Ayah. Bye. Sorry, guys. Sorry, guys. Mak pun dah siap. Jomlah ambil gambar sekali. 1, 2. Eh, Aiman, kenapa kaki Aiman basah? Loh, basah ke? Loh, basah lah. Tadi pergi beli dedak ayam. Kami beli pun sendiri bagi ayam makan. Apa tengok? Beli dedak pun beli sendiri lah. Kata kami pun basah. Hei, macam-macam. Pi letak tu telefon dekat pokok. Okeylah. Hello, Assalamualaikum. Selamat Hari Raya juga. Awak dah makan ke? Makan rendang sedapnya. Oh ya ke? Tak apalah kalau macam tu. Okey, bye. Hey, Kak. Hey. Tu OTP lagi apa? Tu Aiman tu dah habis selit phone ke? Dah, jom. Semua duk tunggu dah nak tangkap gambar. Oh ya ke? Okey, jom. Man, siap tak lagi? Bila tak ramai? Tak boleh. Phone ni sudah jatuh lah kak, Rara. Nampak tu? Nampak tu? Kalau dah tripod kan senang. Nampak? Handphone pun jatuh dah, Rara. Kena beli tripod juga ni. So, kena tripod sekarang? Haa, kena beli tripod. Tak apa, tak apa. Kakak call Bos J. Ha? Bos J? Kejap Hello, Bos J. Bos J ada jual tak tripod yang stable and kukuh? Sebab kita orang nak tengok gambar raya ni ramai-ramai. Ada tak? Oh, ada. Okay. Ada. Hi guys, anda nak tripod? Bos J sudah bawa. So, Bosch juga bawa lighting semua untuk anda supaya family portrait anda lebih cantik. Wah, tripod. Hey, thank you Bosch J. Okay, jom ambil gambar. Mana semua orang ni? Kalau macam ni susah sangat nak ambil gambar, tahun depan je lah ambil gambar. Kalau mau ada lagi kan best. Taklah macam ni. Awak ni. Yalah, mana orang tak sedih. Nak tangkap gambar semua hilang. Semua hilang. Alah, kalau mau kan best. Mesti tak macam ni. Last day.
Kan, Rara kan suka ambil gambar ramai-ramai tiap-tiap tahun, tak pernah miss pun. Kan, nanti kalau waktu mau ada pun, mana ada Rara pernah miss kalau tengok gambar. Tidak? Ya, betul. So, walaupun mau tak ada, kan, kita ingat-ingat je lah dekat dia. Pun dia tak ada, tapi kita kena tetap teruskan apa yang kita ada. Tangkaplah gambar banyak-banyak. Kita tak tahu bila gambar tu jadi kenangan untuk kita. Okay, Rara? Baik, Pak. Proses dia. Jom. Tengok gambar. Okay, okay, jom. Pak udah marah lah. Okay. Let's go. Jom. Lo timer kau.